Lepas tu apa terjadi Datuk Sri? Saya sampai ke kaunter tu. Orang sebelum saya tu pun dah habis. Saya letakkan wang di atas kaunter tu. Dan berapa jumlah duit tu? RM50,000. Dan di mana Datuk Sri letak duit tu? Di slot cashier tu. Masa Datuk Sri letak duit tu, slot tu terbuka. Pantahan tuan, leading the witness. Maaf tuan, saya ulang semula soalan. Datuk Sri, macam mana keadaan slot cashier tu apabila Datuk Sri sampai ke kaunter? Slot cashier tu terbuka dan kosong. Sebab tu saya pun letakkan wang di dalam slot cashier tu. Kemudian apa terjadi? Handphone saya pun berbunyi. Jaga bank kata saya tak boleh gunakan handphone saya dalam bank tu. Sebab suami saya ada di sana, saya pun keluar dari bank tu. Tuan, suami Datuk Sri Encik Ali tak dapat hadir di mahkamah hari ini. Tapi kami akan memanggil saksi yang nampak seorang perempuan muda yang menghampiri Encik Ali dan menunjuk kepada duit RM10 yang jatuh di atas lantai dekat dengan kaki dia. Ada seorang lagi perempuan muda dalam queue di belakang Encik Ali. Dan semasa Encik Ali tunduk untuk mengambil duit tersebut, beg duit dalam slot cashier tu kena curi. Mr. Zvinda, you may cross-examine the witness. So, Puan Shikin, you wish to continue with this trial next week, even without an expert to support your case? Ya, Tuan. Saya rasa kami mempunyai bukti yang cukup kukuh untuk menjadikan kes ini res ipsa liquitur. Kita tak perlukan pakar untuk membuktikan adanya kecuaian oleh defendant. Tuan, with all due respect, this is a medical negligence case. The issues and facts are very technical. Even an ordinary doctor will find some of it hard to grasp. Point shaken, the defense has two expert opinions to support their case. One local and one from Sydney. I am prepared to give you one last adjournment, even if it means that I'll earn some minus points. Terima kasih, Tuan. Tapi kes ni dah tertunda begitu lama. Saya tak rasa kami boleh dapat saksi pakar dalam masa beberapa minggu. Well then, I will keep the trial dates as fixed. Let's get on with the case then. Seiring dan sejalan, seindah bunga di taman. Hello, Sadiq Co, beli makan di sini. Oh, Miss Diana. Oh, I'm fine, thank you. How are you? Cik Arif is busy dengan klien dia sekarang. Ada message? Hantar SMS je lah. Boleh? Burung pun turut menyanyi. Hello, Sadiq Co, Beni Bakar di sini. Akong lah. Ayah. This Friday, you mari kita punya club. Kita punya club dekat sini office saja. Alah, you saja nyanyilah. I tak mau. Okay. We see how lah. But no promises, okay? Alright, bye. Mampus aku. Kanda, Dinda, burung pun turut menyanyi. La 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 la. Tolong buatkan kopi 4. 2 nak susu tapi tak nak gula. 1 tak nak susu tapi nak gula. Lagi 1 semua nak. Okay. Sadiq Co, Beni Bakar di sini. Puan Sikin dekat court. Ya. Nak interview. Dia tak buat interview. Tapi kalau you nak jumpa klien dia, Mr. Gunalan, dia dekat Mahkamah Tinggi Civil 3. Yes. Okay, thank you. La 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 la. Sibuklah telefon ni. Apa pun, the case mulia apa? Cari lah, you come to boy dia. Ada barang ke orang? Macam mana Puan Cikin?
kita teruskan. Tapi tak boleh postpone lamalah. No. Kita guna apa yang kita ada. Aunty juga kena bagi evidence. Ayo. Aunty banyak takut masuk court lah. Aunty, ini untuk kebaikan anak aunty dan juga cucu aunty. Aunty adalah saksi penting untuk kes ni. Please aunty. Puri dah lena seorang ni. Puri dah pa. Boleh lah. Boleh. Mana saya boleh ingat muka cashier macam mana? Jadi Datuk Seri letakkan wang sebanyak RM50,000 atas kaunter tu. Macam tu je. Sebab nak jawab telefon. Kaunter tu ada cashier. Saya cadangkan, masa Datuk Seri letak duit itu, kaunter tu tak ada cashier. Dia menghabiskan urusan dengan pelanggan sebelum itu. Sebab itu Datuk Seri tak ingat muka cashier tu. Jadi, bila wang itu lesap, adalah kerana kecuaian Datuk Seri sendiri. Jangan cuba nak salahkan pihak bank. Awak kata saya menipu? Tuan, saya mohon 5 minit rehat. It's just Vinda. There's no need to badger the witness. Move on. I think you've made your point. Yes, Tuan. Thank you. I will. Datuk Seri, tadi Datuk Seri kata masa Datuk Seri sampai ke kaunter tu, pelanggan sebelum tu dah habis. Memang betul. Dia dah habis dan dia dah berjalan. Sila jawab soalan sahaja. Kemudian Datuk Seri mengambil beg berisi duit itu dan letak dalam slot cashier. Ya. Susah juga kan nak buka slot tu? Susah juga. Slot tu sendat. Tapi saya buka. Terima kasih Datuk Seri. Tiada lagi soalan, Tuan. Tuan, klien saya sepatutnya diberi peluang untuk menghabiskan jawapannya. Okay, I'll allow it. But she has already contradicted herself once. Datuk Seri, slot tu separuh tutup. Jadi saya buka. Bagi luas sikit. Terbuka sikit ke tertutup langsung? Mula tadi Datuk Seri kata terbuka penuh. Saya pun dah keliru. We'll adjourn for lunch. Court will resume at 2:15 sharp. Court bangun. I think that was a bit mean, Jazz. I'm sorry you think so, Ben. I was just cross-examining. Besides, your client wasn't telling the truth earlier. Well, I beg to differ. Mr. Ben, boleh cari tempat yang lain? Saya rasa tak sedap lah. Cik Gunalan, cik confident tak dengan pembicaraan cik pada minggu depan? Cik rasa anak dengan isteri cik akan dapat pembelaan tak? Saya tak confident. Bang Maloya ada cuba dapatkan itu witness expert. Tapi susah mau cari. Ada orang cakap we have a very good case. Tapi dia orang semua tak mau masuk court. Kenapa dia orang tak nak masuk court? Saya sendiri pun tak tahu. Mungkin dia orang semua sibuk buat duit atau dia tak mau kritik dia punya kawan-kawan sendiri. Tapi yang susah orang macam saya. Setuju atau tidak, awak tinggalkan slot cashier terbuka. Dan dengan itu membuatkan klien saya menyangka dia boleh letakkan duit dia di situ untuk diuruskan oleh pihak bank. Tak setuju. Selalunya saya akan tutup slot tu sementara saya menghabiskan proses transaction sebelum tu. Mr. Ben, I think the witness was already quite clear on this point. Ada soalan lain? This is highly irregular. What's going on? Minta maaf, Tuan, tapi salah seorang dari saksi penting kami baru saja sampai. Kalau pihak defendant tak keberatan, may I call this witness? I had been inclined to believe that the bank was not liable in the slightest, since the trough was not left open, as submitted by the defense. However, Inci Ali's testimony corroborates his wife's. I am satisfied that the trough was left partially open, which was misleading on the part of the bank's cashier.
I therefore find the defendants and plaintiff equally liable. The plaintiff is entitled to 50% of the amount claimed and full costs from the defendant. Thank you, Colleen. And now, ladies and gentlemen, presenting to you our new singing sensation at the barista, Bernie Barker. Lah, pergilah. Lah, dipanggil kau, cepat. Eh, Barker, cepatlah. Mana? Eh, confident lah. Kau dah praktis dah. Pergi, pergi. Barker. Sina pelangi, lalu engkau tersenyum. Ku menyesali diriku, tak tahu apakah erti senyummu. Menusap titis air mata, kau bisikan deritamu. Tersentuh hati dalam keharuan setelah tahu apa yang terjadi. Sekian lamanya engkau hidup seorang diri, ku ingin membalut luka hatimu. Elok bagai rambut.